Ibu tak nampak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh imamil muttaqin wa qaidid du'atil mujahidin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Pertamanya, marilah kita bersama-sama mengucapkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana dengan limpah dan kurniaannya dapat kita bersama-sama pada pagi ini, pada hari ini, pada waktu ini, pada masa ini bertemu untuk sama-sama memperingati ataupun meraihkan, sama-sama meraihkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita, Nabi dan junjungan besar kita, manusia yang paling utama dan paling penting dalam hidup kita. Ya, manusia yang paling utama dan paling penting dalam hidup kita sebelum ibu dan bapa kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum itu, anak-anak sekalian, anak-anak, para penuntut, para pelajar, para murid dari sekolah Asy-Syakirin, Sekolah Integrasi Asy-Syakirin. Sebelum itu,
Ustaz nak buatkan ucapan aluan kepada Puan Pengetua, kepada timbalan-timbalannya, penolong-penolongnya, kepada guru-guru, tenaga pengajar yang bertugas, kepada staf dan kaki tangan sekolah, dan seterusnya kepada anak-anak yang Ustaz kasihi dan sayangi sekalian. Tajuk ceramah Maulidur Rasul kita pada malam ini, pada waktu ini, pada masa ini adalah kami rindukanmu wahai Rasulullah. Kami rindukanmu wahai Rasulullah. Suatu pengakuan, suatu pemberitahuan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya kita rindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persoalannya anak-anak yang Ustaz hormati sekalian, apakah benar kita rindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apakah ada perasaan rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hati kita? Atau perasaan rindu itu tidak ada? Kalau tidak adalah perasaan rindu itu di dalam hati kita, maka itu tandanya hati kita bermasalah. Sebagai umat Islam, sebagai orang Islam, sebagai orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, jika tidak ada perasaan rindu kita terhadap Rasulullah SAW, jika perasaan rindu itu tidak ada dalam hati kita terhadap Rasulullah SAW, itu suatu masalah. Berarti hati kita bermasalah. Berarti hati kita perlu diubati. Berarti sesuatu perlu kita lakukan kepada hati kita. Dalam arti kata lain, anak-anak yang Ustaz kasih sekalian, kita perlu berusaha supaya wujudnya rasa rindu kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persoalannya, kenapa kita mesti rindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bolehkah kita merindui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedangkan kita tak pernah jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kalau nak rindu, tentulah orang yang kita pernah jumpa. Kita pernah jumpa tok nenek kita di kampung. Kita selalu jumpa sebelum ini. Hampir setiap musim cuti sekolah, kita akan balik ke kampung berjumpa dengan tok nenek kita, atuk dan nenek kita. Namun semenjak PKP ini, kita tak boleh merentas negeri. Kita tak dibenarkan merentas negeri, tak boleh balik kampung pun. Maka oleh kerana kita dah lama tak dapat jumpa nenek dan atuk kita yang selama ini kita selalu jumpa, maka lahirlah rasa rindu kita kepada atuk dan nenek kita. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita tak pernah jumpa. Kita tak pernah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bolehkah kita merasakan rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawapannya, boleh wahai anak-anak yang Ustaz hormati dan kasihi sekalian. Dengan dua sebab. Yang pertama, kita boleh dan kita patut merasa rindu dan patut berusaha merasa rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri rindukan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri rindukan kita. Walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah
bertemu dengan kita. Walaupun Rasulullah SAW tidak pernah berjumpa dengan kita, tetapi tahukah anak-anak yang Ustaz hormati dan kasihi sekalian, betapa Rasulullah SAW rindu dengan kita yang dia tak pernah menemuinya. Perkara ini kita dapat tahu dari sebuah kisah, daripada sebuah riwayat yang menyebutkan pada satu hari berlaku perbualan di antara Nabi SAW dengan sahabatnya yang bernama Saidina Abu Bakar As-Siddiq, dan pada waktu itu juga ada sahabat-sahabat yang lain. Kalau tak salah Ustaz, di dalam riwayat asal yang Ustaz baca, yang Ustaz jumpa dalam kitab Tafsir Mukhtasarut Tafsir, dalam kitab Mukhtasar Tafsir Ibnu Katsir, Mukhtasar Ibnu Katsir, ya, Ustaz tak jumpa dalam Tafsir Ibnu Katsir, tapi Ustaz jumpa dalam Mukhtasar Tafsir Ibnu Katsir, kitab ringkasan Tafsir Ibnu Katsir yang dibuat, ringkasan itu dibuat oleh Muhammad Ali As-Sabuni almarhum. Kalau tak salah Ustaz, itu pada waktu makan, sedang makan. Rasulullah, Abu Bakar dan sahabat-sahabat lain sedang makan-makan. Lalu Rasulullah SAW berkata kepada Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, aku begitu rindu hendak bertemu dengan saudara-saudaraku." Dalam bahasa Arabnya Nabi menyebut ikhwani, ikhwan, ya, saudara-saudaraku. Aku begitu rindu nak bertemu dengan saudara-saudaraku. Lalu tentulah Abu Bakar menjawab, "Wahai Rasulullah, bukankah kami ini teman-teman engkau, sahabat-sahabat engkau?" Lalu jawab Nabi SAW, "Bukan," kata Nabi. "Bukan," kata Nabi. "Kamu semua adalah sahabat-sahabatku. Aku sebut tadi saudara-saudaraku, ikhwanku, kamu sahabat-sahabatku." Lalu Rasulullah tersenyum dan wajahnya tenang dan nampak keceriaan pada muka Rasulullah SAW. Lalu Abu Bakar bertanya, "Apakah maksudmu berkata demikian, wahai Rasulullah? Bukankah kami ini saudara-saudaramu? Seolah-olah kamu membezakan kami sahabat dan bukan saudaramu. Bukankah kami ini saudara-saudaramu?" Abu Bakar bertanya kepada Rasulullah SAW. Lalu dijawab Rasulullah, "Tidak, bukan wahai Abu Bakar. Kamu semua adalah sahabat-sahabatku, tetapi bukan saudara-saudaraku, ikhwanku, bukan." Lalu jawab Abu Bakar, "Kami juga saudaramu. Di samping kami adalah sahabat-sahabatmu, kami juga adalah saudaramu, ikhwan kepada kamu. Wahai Rasulullah," kata Abu Bakar kepada Rasulullah SAW. Dan pada waktu itu anak-anak Rasulullah SAW menggeleng-gelengkan kepalanya perlahan-lahan sambil tersenyum. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, "Saudaraku, ikhwani, saudaraku," kata Rasulullah SAW, "ialah mereka yang belum pernah melihatku. Kamu dah melihatku, kamu pernah melihatku, malah kamu hidup bergaul bersama aku. Tapi saudara-saudaraku ini, ikhwani, ialah mereka yang belum pernah melihat aku, tetapi mereka beriman denganku sebagai Rasulullah. Dan walaupun mereka belum pernah bertemu dengan aku, tetapi mereka sangat cintakan aku. Walaupun mereka belum pernah bertemu dengan aku, malah apatah lagi bergaul dengan aku seperti kamu, tetapi mereka sangat menyintai aku. Malahan kecintaan mereka kepadaku melebihi cinta mereka
kepada anak-anak dan orang-orang tua ataupun ibu bapa mereka sendiri, maka tentulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah kita semua. Kita umat Islam yang lahir di akhir zaman ini. Kita umat Islam yang tak pernah berkesempatan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana para sahabat sempat bertemu, bergaul. Dan golongan ini bermula daripada golongan yang dipanggil At-Tabi'in. At-Tabi'in ialah golongan yang sempat bertemu dengan sahabat tapi tidak Rasulullah. Kemudian dia pergi kepada golongan At-Tabi'in, golongan yang sempat bertemu dengan Tabi'in tetapi tidak sempat bertemu dengan Tabi'in dan Rasulullah SAW. Dan seterusnya lah ke atas sampailah kepada kita. Kita tidak kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari segi kita tak pernah bergaul dengan dia. Kita tidak pernah nampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di depan mata kita, wahai anak-anak sekalian. Tapi kita mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Islam yang kita anuti, melalui Islam yang telah sampai kepada kita hasil daripada perjuangan gigih Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Kita tak pernah jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kita kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui kisahnya, sejarahnya, sirahnya, sehingga ada di kalangan kita yang benar-benar kasih sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih sayang kita kepada anak-anak kita, lebih sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada ibu bapa kita sendiri. Malah kita sanggup mati malah ada di kalangan kita yang sanggup mati demi untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan perjuangan Islam. Anak-anak yang kita hormati dan kasihi sekalian, pada ketika yang lain pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang keimanan ikhwan ini, saudara baginda ini, kita semua ini. Rasulullah berkata, siapakah yang paling ajaib imannya? Rasulullah bertanya kepada para sahabat, siapakah yang paling ajaib imannya, paling takjub, paling bagus imannya? Jawab para sahabat, malaikat. Bila Rasulullah tanya, siapakah yang imannya paling ajaib, paling takjub, paling bagus? Sahabat menjawab, malaikat. Lalu Rasulullah menjawab, bagaimana para malaikat tidak beriman kepada Allah, sedangkan mereka sentiasa hampir dengan Allah? Memanglah mereka akan beriman dengan Allah. Tentulah mereka beriman dan iman mereka hebat. Sebab mereka hampir dengan Allah. Mereka pembantu Allah, penolong Allah. Para sahabat kemudian menukar jawapan. Mereka kata para Nabi. Para Nabi iman mereka hebat. Lalu Rasulullah SAW bersabda, bagaimana para Nabi tidak beriman? Maknanya memang para Nabi memanglah patut beriman, sebab wahyu diturunkan kepada mereka. Tak pelik, tak hairan para Nabi beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana wahyu diturunkan kepada mereka. Lalu para sahabat mengubah lagi jawapan. Mungkin kami, wahai Rasulullah, kami, mungkin keimanan kami yang bagus, yang hebat. Rasulullah kata, kamu pun sama. Tak hairanlah kamu beriman dengan aku. Tak hairanlah kamu beriman sungguh-sungguh dengan aku, sebab kamu hidup bersama-sama aku. Aku ada di tengah-tengah kamu. Kamu bergaul dengan aku.
Kita bersalaman, berpelukan, berciuman. Kita berkasih sayang, susah sama susah, senang sama senang. Memang sepatutnya kamu menyayangi aku dan lebih-lebih lagi beriman kepada aku, wahai Abu Bakar. Kalau kamu ingin tahu siapa mereka, mereka ialah umatku yang hidup selepasku, selepas aku wafat. Maksudnya umatku yang tidak berkesempatan untuk berjumpa dengan aku. Sebab mereka hidup dan mereka beriman denganku selepas kematian, kewafatan aku. Mereka membaca Al-Quran. Mereka beriman dengan semua isinya. Berbahagialah orang yang dapat berjumpa dan beriman denganku. Dan 7 kali lebih berbahagia orang yang beriman denganku tetapi tidak pernah berjumpa denganku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kamu beruntung sebab kamu beriman, kamu jumpa aku, bergaul dengan aku dan kamu beriman dengan aku. Namun Rasulullah kata 7 kali lebih beruntung, berkali-kali lebih bahagia orang yang beriman dengan aku tapi mereka tidak pernah berjumpa dan bersua muka dengan aku. Aku sungguh rindu nak bertemu dengan mereka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan nada yang penuh sayu, dengan nada yang penuh kesedihan, dengan nada yang penuh hiba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam rindu dengan umatnya, dengan kita yang ada pada hari ini, kita yang tak pernah bertemu dengannya, kita yang tak pernah berbual, bersembang, bercakap-cakap dengannya, kita yang tak kenal pun rupanya, kita tak tahu pun suaranya bagaimana, tapi kita beriman sungguh-sungguh dengan ajaran Islam yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggi kasih sayang dan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lebih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada anak-anak kita. Kita lebih sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbanding ibu bapa kita sendiri. Maka Rasulullah rindu dengan kita. Sebab itulah anak-anak sekalian, kita mesti rindu juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita sepatutnya lebih rindu daripada para sahabat. Kalau kita lihat para sahabat sendiri dan umat Islam yang pernah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka sempat bertemu dan bergaul dengan Rasulullah tetapi mereka kehilangan Rasulullah SAW. Ada tempoh mereka bersama dengan Rasulullah SAW, tetapi ada tempoh mereka menghabiskan sisa hidup mereka tanpa Rasulullah SAW. Mereka amat rindu kepada Rasulullah SAW. Antaranya yang benar-benar rindu selepas beberapa lama kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitulah Bilal bin Rabah, tukang azan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat pada tahun ke-11 Hijrah, anak-anak sekalian, Bilal merasakan hari-harinya dipenuhi dengan kerinduan dan kenangan hidup yang mendalam bersama Nabi. Nabi dah tak ada, tapi Bilal teringatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak tahan hati Bilal. Lalu beliau terus lalu kerinduan Bilal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengganggu hari-hari Bilal. Oleh kerana itu ia pun berhijrahlah ke negeri Syam. Hari ini kita panggil sebagai Suria,
untuk cuba meringankan bebanan rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Bilal ni, anak-anak sekalian. Namun kenangan dan rindunya Bilal kepada Rasulullah selalu ada dalam hati Bilal bin Rabah. Anak-anak sekalian, satu malam Bilal bermimpi orang yang dikasihinya, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadir di dalam mimpinya. Anak-anak pun mungkin pernah dengar kan, kalau kita mimpi bertemu dengan Rasulullah SAW, itu adalah mimpi yang benar. Kerana syaitan tidak boleh merupakan dirinya dengan rupa Rasulullah SAW. Rindu sangat Bilal kepada Rasulullah, sehingga dia mimpikan Rasulullah SAW. Dalam tidurnya itu Rasulullah berkata kepada Bilal, "Kenapa kamu begini, Bilal? Kenapa kamu rindukan aku dan kamu jauhkan diri aku pergi ke Suria? Tak bolehkah kamu mengunjungiku di pusaraku di bumi Madinah ini, wahai Bilal, di bumi Madinatun Nabi, di bumi Madinah ini, wahai Bilal?" Rupa-rupanya Nabi pun dah rindukan Bilal bin Rabah. Tak usah kata Bilal, rupa-rupanya Nabi sendiri sudah rindukan Bilal bin Rabah. Sehingga Nabi datang dalam mimpi Bilal. Nabi datang dalam mimpi Bilal, menjemput, mengajak, memanggil Bilal untuk menziarahi makamnya. Dan Rasulullah SAW pun sudah rindu pada Bilal. Bukan hanya Bilal yang rindu kepada Rasulullah SAW. Rupa-rupanya Rasulullah SAW sendiri pun sudah teramat rindu kepada Bilal bin Rabah. Terus, anak-anak sekalian, terus Bilal terjaga dari tidurnya. Ketakutan dan kesedihan tidak dapat ia sembunyikan daripada air matanya. Berjujuran air mata Bilal. Bilal serba salah di antara terubat rindu kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang di dalam mimpinya, dan serba salah dengan kerinduan yang bertambah. Kerinduan yang bukan saja rindu terubat, tetapi rindu itu juga bertambah setelah kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpinya itu. Lalu dengan segera Bilal bin Rabah mencari tunggangan, mendapatkan tunggangan, memecut tunggangannya, kudanya meluncur menuju ke Madinah Al-Munawwarah, sebuah bandar dan tempat tersemadinya jasad dan tubuh kekasih kita semua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesampai di kuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanpa terasa air matanya tumpah. Benar anak-anak, Ustaz pernah berkesempatan menziarahi bumi Madinah Al-Munawwarah. Ustaz berkesempatan menziarahi Masjid Madinah Al-Munawwarah. Ustaz berkesempatan untuk lalu dan pergi dan lalu tapi tak boleh tunggu lama lah, lalu perlahan di pesara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak usah kata ketika kita berdiri di pesara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak-anak Ustaz,
ketika dalam bas bila ustaz ternampak je papan tanda di tepi jalan, macam kalau anak-anak nak balik kampung Ipoh kan misalnya, kalau tuan-tuan anak-anak naik kenderaan lalu jalan, bila nak masuk Ipoh, dia akan ada papan tanda tulis Ipoh, Perak, dia tulis. Begitulah anak-anak sekalian, kalau kita naik bas daripada Mekah Al-Mukarramah menuju ke Madinah, bila nak sampai ke bandar Madinah tu anak-anak, kita akan nampak signboard sama macam signboard jalan-jalan raya yang ada di negara kita ini. Ada tertulis dalam huruf Rumi dan ada tertulis dalam huruf Arab, Madinah Al-Munawwarah. Benar anak-anak, benar. Malah ustaz mula menitik air mata ketika kapal terbang ustaz bertolak. Ketika kapal terbang daripada Malaysia lagi, ketika kapal terbang turun di Jeddah, ketika kapten kapal kata kita akan mendarat di lapangan terbang Jeddah, air mata ustaz juga sudah mengalir lagi. Dan bila ustaz nak pergi ke Madinah, bila nak masuk kota Madinah, ustaz terbaca papan tanda Madinatul Munawwarah. Satu bas anak-anak, bukan ustaz saja. Satu bas anak-anak, bukan ustaz je, satu bas menangis. Dan masing-masing sudah menjejakkan kaki ke negeri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak yang ustaz hormati, sebab itulah Bilal, apatah lagi Bilal. Kemudian cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernama Hasan dan Husain yang terkenal tu mengetahui hal itu. Mereka tahu tentang kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka pun cari Bilal bin Rabah. Bila bertemu Bilal, segera memeluk dan mencium rindu kedua-dua cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia itu anak-anak sekalian. Barangkali terubat sedikit rindu Bilal kepada Rasulullah. Barangkalilah dengan memeluk Hasan dan Husain, keturunan Rasulullah, darah daging Rasulullah, barangkalilah itu dapat mengubat sedikit rasa rindu Bilal bin Rabah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian anak-anak, Bilal berkata, Hasan dan Husain berkata kepada Bilal, "Wahai Bilal, kami nak sekali dengar azan. Kami nak sekali dengar azan yang kau lahungkan, wahai Bilal, di masjid datuk kami ini, masjid Rasulullah. Kami nak sangat." Takkanlah Bilal menolak permintaan ini, permintaan cucu Rasulullah. Bilal kemudian mengumandangkan azan sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh kedua-dua cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Bilal menyebut
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kota Madinah menjadi gempar. Mereka mendengar suara yang mereka pernah dengar. Mereka mendengar suara yang mereka selalu dengar. Suara yang mengingatkan mereka semula kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suara Bilal, muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilal melanjutkan, asyhadu an la ilaha illallah. Makin menjadi-jadilah gemparnya kota Madinah. Masing bersaut-saut, saling tegur-menegur antara satu sama lain. Itu suara Bilal kan? Itu suara Bilal kan? Saling-saling bertanya-tanya dan mengangguk-angguk sesama mereka. Mereka juga rindukan Rasulullah. Mereka yang masih hidup di bumi Rasulullah, dikebumikan, disemadikan, pun rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak sekalian, sebab itu suara Bilal yang mereka dengar mengguris hati mereka. Suara Bilal yang mereka dengar mencuit hati mereka, mengorek semula kerinduan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Bilal meneruskan, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Penduduk Madinah keluar dari rumah mereka bermasing-masing sambil bertanya-tanya, bukankah Rasulullah telah diutus? Maksudnya mereka hairan dan terkejut, seolah-olah Rasulullah hidup lagi. Rindunya penduduk Madinah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga bila mendengar suara azan oleh Bilal, mereka terasa seolah-olah Rasulullah macam hidup lagi. Tidak sudah berlaku, anak-anak. Selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah, dilihat banyak orang menangis, baik lelaki maupun perempuan, dewasa ataupun kanak-kanak. Ramai yang menangis. Tak seramai hari itu, tak seramai hari Bilal bin Rabah melaungkan azannya di bumi tempat disemadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, wahai anak-anak sekalian, bayangkan orang Madinah, mereka hidup di Madinah, bumi beradanya jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia tu, anak-anak sekalian. Tapi mereka pun rindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi kita yang tak pernah jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tak pernah kenal rupa Rasulullah, tak pernah dengar suara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya kita akan lebih rindu dengan Rasulullah.
Dan janganlah bimbang wahai anak-anak sekalian, kerinduan kita akan dibalas. Kerinduan kita akan dibalas kalau kita pertahankan ajaran Nabi kita baik-baik, pertahankan ajaran Islam. Kalau kita betul-betul rindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak-anak sekalian, kita buatlah macam mana orang sukakan artis yang mereka suka. Malah ada orang, kalau anak-anak pun sendiri mungkin terbaca dalam internet, dalam Facebook ke, dalam Google ke, ada orang dia suka sangat dengan satu watak dalam filem yang dia suka, watak makhluk asing. Dia sanggup bedah muka dia menyerupai muka makhluk asing. Dia bedah, tak boleh ubah dah. Bukan setakat make up anak-anak, dia bedah muka dia jadi muka makhluk asing. Muka makhluk asing tu hodoh sungguh, tapi dia sanggup, dia dah suka, dia sanggup bedah muka dia menyamai muka makhluk asing tu. Ada orang dia suka sangat dengan harimau belang, dia sanggup bedah muka dia menyamai wajah seekor harimau. Itulah macam orang yang sukakan Michael Jackson. Mereka memakai topi yang dipakai oleh Michael Jackson. Mereka memakai jaket yang dipakai oleh Michael Jackson. Berpakaian seperti Michael Jackson, berstokin, berkasut seperti Michael Jackson. Ada yang sanggup bedah badan mereka untuk menyerupai Michael Jackson. Anak-anak, itulah yang akan berlaku pada diri kita bila kita sayang seseorang, bila kita suka seseorang. Orang yang sayangkan Michael Jackson, sukakan Michael Jackson, dia akan berpakaian seperti Michael Jackson. Dia akan cuba menyanyi seperti nyanyian Michael Jackson. Dia akan cuba menari seperti tarian Michael Jackson. Kalau kita betul-betul sayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita betul-betul rindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak-anak, marilah kita mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikut ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Rasulullah suruh kita buat, apa yang Rasulullah larang kita tinggalkan. Walaupun tak semestinya kita berserban berjubah, itu tak semestinya. Yang penting kita menutup aurat. Fashion apa pun kita pakai tak apa, kalau kita sayangkan Rasulullah, kita menutup aurat. Terutamanya anak-anak ustaz yang perempuan. Kalau betul-betul sayangkan Rasulullah, rindukan Rasulullah, menutup aurat, jaga aurat baik-baik. Kalau betul sayangkan Rasulullah, kalau betul rindukan Rasulullah, yang lelaki jangan cuba nak jadi perempuan, yang perempuan jangan cuba nak jadi lelaki, sebab Rasulullah benci. Rasulullah laknat orang perempuan yang nak jadi lelaki, orang lelaki yang nak jadi perempuan. Kononnya dia perempuan yang terperangkap dalam tubuh lelaki, kononnya dia lelaki yang terperangkap dalam tubuh perempuan. Kalau betul-betul sayang Rasulullah, kalau betul-betul rindukan Rasulullah, tinggalkan apa yang dilarang dan ditegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan banyakkan selawat. Banyakkan selawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ajili sarimin bisarimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa maulana Muhammadin
عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام الله. الله اللهم صل اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسير الآثار وتيرياق الآخر ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه عدد نعم الله وإفضاله. Ya Rasulullah, kami rindukan kamu. Ya Rasulullah, kami rindukan kamu. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu